So kenapa Jepun ni dia ramai ateis? Sebenarnya uh, lebih tepatnya kita boleh sebut Jepun ni dia mengamalkan konsep sekularisme. Sekularisme ni budaya untuk membezakan agama dengan kehidupan sehari-hari so dia macam bagi Jepun tak apa kita tolak ke tepi agama dia urusan kerja ok dia fokus kerja agama tolak ke tepi kita tahu kalau sebut Jepun mesti kita terbayang oh Jepun ni dia berkait rapat dengan agama Shinto Shinto ni dia menyembah seperti roh nenek moyang dia dia um, disebut sebagai kami. Kami ini dia seperti satu unsur uh, gaib yang memberi kekuatan kepada alam semesta. Jadi Shinto ni dia tak ada kitab, dia tak ada pengasas dia, tapi mereka seperti mempercayai okey, inilah ajaran kita nenek moyang kita. Kemudian agama Buddha datang melalui Korea dan China di abad ke-6 dan ini dikembangkan oleh Maharaja Shotoku Taishi sehingga ajaran Shinto dan agama Buddha ini dia cuba digabungkan menjadi satu yang dikenali sebagai Shinbutsu Shugo. Jadi ada unsur uh, kerajaan juga yang mana cuba menjadikan agama Buddha ini sebagai agama rasmi kerajaan dah mula dah kuil-kuil Shinto dengan kuil Buddha ni dia bina bersebelahan dan kemudian pada abad ke-18 semasa restorasi Meiji di mana pada masa itu Jepun telah membuka diri dia kepada dunia luar Shinto pula yang kembali dijadikan sebagai agama rasmi jadi apa-apa yang berkaitan dengan Buddha tolak ke tepi. Kalau tadi Shinbutsu Shugo sekarang menjadi Shinbutsu Bunri iaitu pemisahan antara Shinto dan agama Buddha. So apa-apa kuil Buddha cuba dihancurkan bahkan pada masa itu ajaran agama Kristian yang datang melalui mubaligh Francis Xavier Walaupun pada masa itu ramai samurai dan daimyo yang melihat agama Kristian ini sebagai satu prospek yang bagus, tapi telah mendapat penentangan daripada kerajaan. Dan ditambah lagi, semasa Perang Dunia Kedua, masa itu uh, Maharaja Jepun yang dianggap sebagai satu dewa oleh rakyat wakil dewa memerintahkan untuk berperang demi agama Shinto. So ramailah berperang sampai kita tahu macam mana Jepun gila-gila perang dunia kedua tu dan hujung-hujungnya kalah. Dia tengok satu kegagalan negara mereka kalah. Jadi dianggap macam maharaja Jepun kita ni dia bukannya wakil Tuhan sebenarnya. Dia hanyalah orang biasa saja. Jadi dah mula dah macam apa ni agama ni? Ha, macam dia dah mula pandang serong macam tu kan orang Jepun ni kan jenis orang yang terbuka mula dari shinto gabung dengan buddha ada konsep sinkretisme atau penggabungan agama so dia menganggap shinto ini adalah budaya buddha ini pun adalah budaya So, dia dicuba menggabungkan dia menganggap agama ini adalah satu budaya dan ini ditambah juga selepas perang dunia kedua Jepun uh, telah menandatangani perjanjian dengan pihak sekutu termasuk Amerika Syarikat yang menge yang mengehadkan kuasa maharaja Jepun ini hanya sebagai politik sahaja maharaja Jepun ini dianggap sebagai satu lambang uh, politik uh, bagi Jepun dan tidak lagi dianggap sebagai perwakilan dewa di muka bumi ini ada satu peristiwa kelam yang terjadi di tahun 1995 di mana satu ajaran sesat Aum Shinrikyo dia cuba mengedarkan satu gas pembunuh, gas sarin di beberapa laluan kereta api dan stesen kereta api bawah tanah sehingga mengakibatkan orang Jepun ini dah pandang saya orang dah macam pandang jelik lah ini lain macam je agama ni jadi dia lihat ni agama ni seperti satu yang merosakkan hidup orang-orang Jepun ni anggap agama ni kita pisahkan sahajalah dari kehidupan sehari-hari itu yang membuatkan Jepun ini seperti artis dia tak ada agama tapi kenapa wujudnya seperti ada gereja kadang-kadang saya tengok Film-film Jepun, dia pergi nikah dekat gereja. So, kita beranggapan, oh dia ni Kristian. Tapi rupanya dia nanti pergi festival budaya Jepun seperti Hina Matsuri atau macam-macam di Kuil Shinto. Dia macam, eh, apa pula agama dia ni? Belum lagi dia pergi bersembayang di Kuil Buddha. Dia macam, ni orang Jepun ni dia mengamalkan semua agama ke atau macam mana? Tapi bagi orang Jepun yang lebih bersifat terbuka, dia anggap ini adalah budaya. Jadi itulah sejarah betapa rumitnya Jepun dan agama di negara tersebut. Sehingga membuatkan rakyat Jepun ini menganggap itu adalah budaya bukannya agama. So itulah kenapa Jepun terkenal dengan etis dia.